同一个爵士夫人，点解会沦落成爵士夫人？咩地方嚟噶？做咩事？一连串嘅开膛凶案，又点解会由一个师奶破案呢？犯案都需要有动机嘅。好明显呢度绝对系第一案发现场，我一定会帮你查出真相，唔会俾你死得不明不白。你都系走唔甩。TVB 之最《福尔摩斯奶》，每逢星期一至五夜晚七点，八度空间时有 QK 播出。Ramadan datang lagi, pesan makanan secara dalam talian. Ini Rosna. Rosna dan keluarganya bertindak bijak untuk kekal berada di rumah bagi memastikan rantaian COVID-19 dapat diputuskan. Ayam percik merupakan menu kegemaran keluarga Rosna setiap kali Ramadan. Tapi kali ini, dia risau. Rosna nak pastikan dia tidak terdedah kepada jangkitan COVID-19. Apa yang Rosna perlu buat? Memesan makanan daripada peniaga yang dipercayai dari segi keselamatan makanan. Hanya perlu memesan makanan dan bayar secara online. Sangat mudah dan selamat. Bila makanan sampai, jarakkan diri 1 meter dari penghantar makanan. Dan jika bergejala, sentiasalah memakai penutup mulut dan hidung. Mudahkan, tapi sebelum makan, Rosna perlu lihat hidu dan rasa makanan tersebut untuk memastikan ianya masih elok. Jika Rosna bercadang untuk menyimpan ayam percik tersebut sebagai hidangan sahur, dia perlu asingkan sebahagian ayam tersebut terlebih dahulu ke dalam bekas lain yang bertutup. Bagi memastikan ianya sentiasa dalam keadaan yang baik, ini yang Rosna perlu lakukan. Simpan makanan di dalam peti sejuk. Bila dah tiba waktu makan, panaskan makanan dengan sempurna sekiranya perlu. Dan sebelum makan, Rosna perlu lihat hidu dan rasa makanan tersebut untuk memastikan ianya masih elok. Pastikan lebihan makanan tidak disimpan dalam peti sejuk melebihi 3 hari. Bijak sungguh Rosna. Makanan selamat, keluarga sihat.穿越到100年前祖先的年代，现在是1918年。不要跟我说你是我的曾祖父，扰乱曾祖父的恋情，他怎么会在这里啊？我一定要想办法让他们两个结婚，还把家传事业教授于他。你有作品的天分的，第一次做就做得那么好，以后大有作为了。这样阴差阳错的故事，喜记饼家后代真的 hold 得住？优六剧场《祖先保佑二》，每逢星期一至五傍晚6点，八度空间 Bobby 播出。